Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uh, petang uh, kepada semua warga uh, staf akademik Fakulti Sains Gunaan dan juga mahasiswa mahasiswi yang bersama-sama dengan saya pada petang ini untuk mengikuti taklimat pindaan syarat lulus kursus Perkeliling Akademik Bilangan 6 2025. Uh, pembentangan ataupun taklimat kita pada petang ini adalah berkaitan dengan Peraturan Akademik Diploma dan Sarjana Muda Pindaan 2021 Bilangan 1 okay, saya okay. Okay, Saya terangkan serba sedikit tentang tujuan taklimat pada hari ini dan sedikit latar belakang Aa, berkaitan dengan pindaan syarat lulus ini. Yang pertama sekali tujuan sesi ini diadakan adalah untuk menyampaikan dan libat urus bersama semua warga UITM khususnya di Fakulti Sains Gunaan mengenai pindaan di dalam buku Peraturan Akademik Program Diploma dan Sarjana Muda Pindaan 2021 Bilangan 1 mengenai syarat lulus kursus. Okay, kalau kita lihat daripada ketetapan sedia ada pelajar layak bersatus lulus sesuatu kursus iaitu dengan grade LU apabila telah mencapai kehadiran sekurang-kurangnya 80% daripada jumlah jam temu kursus. Hadir peperiksaan akhir pada mana-mana kursus yang mempunyai peperiksaan akhir dan telah mencapai markah 50% secara keseluruhan bagi kedua penilaian berterusan dan peperiksaan akhir sesuatu kursus. Walau bagaimanapun, terdapat pindaan dan pindaan ini sebenarnya adalah merupakan keperluan program standard. So, apa dia program standard? Okay, ia adalah merujuk kepada garis panduan kriteria dan amalan terbaik yang ditetapkan untuk memastikan kualiti dan keseragaman dalam pengajaran dan pembelajaran. Dan program standard ini sama ada ditentukan oleh badan profesional ataupun MQA. Yang mana kebanyakan program standard yang terkini telah diwartakan uh, ya untuk beberapa bidang utama. Walau bagaimanapun kita di Fakulti Sains Gunaan masih lagi menggunakan program standard generic ya. Yang mana uh, untuk mana-mana yang belum lagi ada program standard kita gunakan kaedah generic yang telah ditetapkan oleh MQA. Uh, di sini saya tunjukkan contoh ya program standard yang telah pun ada di peringkat NQA bagi bidang perkomputeran, perakaunan dan sebagainya. Dan jika dilihat syarat ya program standard ini telah menyatakan pelajar dikehendaki lulus kedua-dua penilaian berterusan dan penilaian akhir bagi semua kursus atau sebahagian kursus utama bagi sesuatu program. Dan universiti boleh mentakrifkan maksud lulus namun lulus seharusnya bermakna bahawa pemeriksa berpuas hati bahawa calon telah mencapai semua hasil pembelajaran bagi kursus tersebut. Maka dengan keperluan um, program standard walaupun dalam bentuk janari iaitu daripada MQA kita telah meminda syarat dan dalam peraturan akademik untuk syarat lulus kursus. Jadi punca kuasa pindaan ini adalah berdasarkan daripada mesyuarat senat ke-315 pada 4 Februari 2025 yang telah pun meluluskan pindaan dan perkara tambahan pada buku peraturan akademik program diploma dan sarjana muda pindaan 2021 ini mengenai syarat lulus akan bermula berkuat kuasa pada sesi 2 2024 2025 iaitu pada sesi ini Mac Julai 2025 2 So, ini adalah a uh, screenshot ya daripada pekeliling akademik bilangan 6 tahun 2025. Jadi saya akan ringkaskan dalam bentuk uh, pembentangan ya isi kandungan uh, pekeliling akademik ini sebagai rujukan untuk semua warga FSG. Okay, apakah pindaan yang telah dilaksanakan? So kita lihat uh, tahap uh, peratus lulus sedia ada, ya. Tahap peratus lulus sedia ada maknanya dalam pekeliling sedia ada sebelum berlakunya pindaan apabila pelajar telah mencapai penilaian keseluruhan 50% bagi kedua-dua continuous assessment dan juga final assessment pelajar mendapat status lulus. Namun selepas berlakunya pindaan ini Syaratnya telah dipecahkan kepada beberapa keadaan. Yang mana untuk penilaian berterusan pelajar mestilah melepasi tahap sekurang-kurangnya 50%. Manakala penilaian akhir ataupun mana-mana kod yang ada peperiksaan akhir ketetapan untuk lulus adalah sebanyak 20%. Okey. Ah saya berikan uh, detailnya. Okey. Ini adalah perkara tambahan yang telah diletakkan di dalam peraturan akademik ya, Pada syarat 2.36 okay, Sedia ada, tiada ya ha, Untuk peraturan akademik yang terkini yang telah dipindah yang 2.36 Syarat lulus kursus Pelajar memperoleh status LU sesuatu kursus apabila Telah mencapai tahap minimum peratus lulus kedua-dua komponen Iaitu penilaian berterusan dan peperiksaan akhir atau penilaian akhir atau pentaksiran akhir yang telah ditetapkan dan telah mencapai peratus lulus minimum grade C secara keseluruhan penilaian. Okay, ini 2.36. Ha, nanti uh, saya akan terangkan dengan lebih terperinci untuk kedua-dua keadaan ini. Okay, bagi pelajar yang gagal gagal kursus disebab gagal salah satu komponen iaitu penilaian berterusan dan peperiksaan akhir atau penilaian akhir ataupun pentaksiran akhir tidak dibenarkan menduduki penilaian atau peperiksaan semula pada semester yang sama setelah keputusan peperiksaan diumumkan secara rasmi. Ha, maksudnya kat sini tidak boleh menduduki peperiksaan khas. Ya? dan apa yang perlu dilakukan pelajar perlu mendaftar dan mengulang kursus yang gagal pada semester berikutnya. Baik. Okay. seterusnya. Macam mana kita nak lihat ya, penentapan status kursus ini, status penilaian berterusan ya, continuous assessment, sekiranya pelajar lulus, kemudian bagi pentaksiran ataupun peperiksaan akhir pelajar gagal. Ya, dan nilai grade yang dia akan diberikan adalah 1.67 kerana gagal semasa peperiksaan ataupun pentaksiran akhir. Maka kod yang akan diberikan adalah GF. Sekiranya pelajar gagal untuk penilaian berterusan tetapi lulus untuk peperiksaan akhir, ya. Kod yang sama juga diberi uh, grade yang sama diperolehi adalah 1.67 iaitu grade C- dengan status khusus GC kalau dilihat dengan keadaan ini bermakna uh, pelajar masih berpeluang untuk menduduki peperiksaan akhirnya walaupun dia gagal pada penilaian berterusan okay. Okay, ini adalah simulasi perkara 2.36 tadi uh, secara uh, kita kompreskan dalam satu slide keadaan-keadaan ya, uh, yang mana uh, kes-kes yang mungkin akan berlaku apabila kita uh, menguatkuasakan pekeliling bermula pada semester ini. Kita lihat satu persatu satu ya, uh, simulasi ini. Okay, kes yang pertama markah penilaian berterusan 10 per 60. Pelajar mendapat 16.7 peratus. Syarat untuk lulus 50. Maka pelajar gagal uh, continuous assessment. Kemudian markah peperiksaan akhir ataupun penilaian akhirnya 5 per 40 pelajar gagal kerana tidak mencapai 20% dan jika dicampurkan uh, continuous assessment dan juga final assessment ini kes biasa maknanya pelajar gagal mendapat 50% dan pelajar akan diberi status khusus gagal dengan markah dan grade sebenar. Ya? 15% adalah grade F. So nilai grade ni kosong. Dan kita lihat kes kedua, ini juga kes biasa. Ya, pelajar gagal continuous assessment kurang 50%. Markah finalnya uh, melepasi 20%, 30 per 40, namun markah keseluruhan hanya mencapai 40%. Gagal dan grade yang diperolehi adalah grade sebenar iaitu grade D dengan markah 40 dan nilai grade-nya 1. Untuk kes ketiga, kes ketiga ini sedikit luar biasa okey markah continuous assessmentnya 4 per 40 dan pelajar hanya mendapat 10% yang mana syarat lulus adalah melebihi sekurang-kurangnya 50, 50 dan ke atas. Maka pelajar gagal continuous assessment tetapi masih dibenarkan untuk menduduki final exam. Dan dia dapat skor 55 per 60 dengan peratusan dan jika dicampurkan pelajar mendapat 59%. Ah ha, kalau mengikut peraturan yang lama pelajar lulus. Namun mengikut pekeliling yang terkini pelajar mendapat status kursus gagal, markahnya 59, grade yang akan diberi adalah C- dengan status GC. Gagal continuous ya. Nilai grade-nya 1.67. Untuk pengiraan CGPA si lah ya ataupun GPA ya, nilai grade ini Okay, bagi kes keempat uh, ini adalah kes biasa ya pelajar memperolehi continuous assessmentnya lulus 40/60 66.7 lebih 50 lulus markah final assessment ataupun final examnya 5/40 12.5 gagal kerana tidak melebihi 20 bila dicampurkan 45% secara keseluruhan pelajar gagal dan grade yang diperolehi adalah grade sebenar iaitu D plus 1.33. Untuk kes yang kelima, ya, markah continuous assessment 60 per 60, 100 peratus lulus. Markah finalnya 5 per 40, 12.5 peratus. Pelajar tidak mencapai minimum uh, keperluan minima iaitu 20 peratus, maka gagal final assessment. Markah keseluruhan 65% walaupun markah ini lulus secara keseluruhan namun status kursus yang diberi adalah gagal dengan grade GF markah 65 nilai gradenya 1.67 C- minus, ya yang menunjukkan pelajar gagal indikator yang diberikan adalah GF maksudnya gagal final. Okey kes yang keenam uh, pelajar melepasi ya minimum requirement untuk kedua-dua continuous assessment dan juga final assessment namun apabila ditambahkan kedua-duanya komponen ini markah yang diperolehi ialah 40 40% ini tidak mencukupi pelajar mesti lulus dengan sekurang-kurangnya grade lim, markah 50% maka mereka uh, pelajar ini akan diberikan uh, grade D markah sebenar grade sebenar dengan nilai grade 1.0 okey kes yang terakhir kes ketujuh okey yang ini uh, pelajar lulus kedua-dua uh, continuous assessment dan juga final assessment status kursusnya adalah lulus kerana markah yang diperolehi melebihi 50, 60% maka grade yang akan diberikan adalah grade sebenar B-2.67. Jadi so, daripada kes-kes ketujuh-tujuh kes ini ada dua kes yang akan terkesan ya. Kalau dulunya lulus, aa, bila yang syarat yang terkini pelajar mendapat status GC sekiranya gagal continuous assessment ataupun GF sekiranya gagal pada penilaian akhir. Jadi apa yang kita perlu lakukan ya uh, untuk semua staff akademik uh, tindakan pertama yang perlu dilaksanakan di peringkat ketua pusat pengajian dan koordinator program adalah untuk membuat penetapan. Untuk mana-mana kod kursus yang ada peperiksaan akhir dia tidaklah uh, dia tidak excited ya? tidak terkesan kerana di dalam sistem AIMS sudah jelas di mana bahagian continuous assessment, di mana bahagian final assessment iaitu final exam. Tetapi untuk kursus yang tiada peperiksaan akhir pada apa yang telah kita tetapkan dalam sistem AIMS tadi adalah 100% continuous assessment yang mana tak ada komponen final assessment ini dan kita perlu ubah. Ya, jadi apa yang perlu dibuat oleh KPP dan koordinator perlulah melihat semula pelan pengajian dan juga mengenal pasti kod kursus yang tidak mempunyai uh, peperiksaan akhir yang mana 100% pentaksiran berterusan ya untuk menentukan komponen mana yang sesuai untuk dijadikan pentaksiran akhir ya berdasarkan hasil pembelajaran kursus dan kursus-kursus ini mana komponen yang dipilih sebagai final assessment perlulah bersifat individu. Ya, jangan pilih pentaksiran akhir ini sebagai kerja kumpulan kerana grade yang akan diberi kepada pelajar adalah secara individu dan bila mengulang pelajar tersebut sahaja yang perlu mengulang. Jadi perlu pilih komponen dalam assessment tadi yang bersifat individu untuk dijadikan sebagai pentaksiran akhir kemudian dapatkan kelulusan JAF. Ya. Uh, untuk sebarang perubahan dalam pembahagian markah atau kaedah penilaian kursus dan setelah mendapat kelulusan RP akan melakukan kemaskini pada tab assessment di dalam sistem IMS untuk kursus yang terlibat dan timeline garis masa yang diberikan oleh pihak uh, jabatan uh, jabatan akademik dan antarabangsa adalah sebelum minggu ke-7 perkuliahan iaitu 14 Mei kerana bermula pada tarikh 14 Mei, IRES akan dibuka kepada semua untuk kita masukkan markah continuous assessment mengikut blok yang telah ditetapkan pada awal semester. Ya. So saya menyeru kepada semua RP untuk memastikan AIMS dapat dikemaskini sebelum 14 Mei. Ya. Okey, ini adalah tindakan RP untuk pengemaskinian AIMS semua RP khusus yang mempunyai penilaian akhir, ya, pentaksiran akhir yang tiada peperiksaan akhir, ini tidak kena mengena dengan kod yang mempunyai peperiksaan akhir. Okey, untuk mereka yang asalnya 100% continuous assessment perlu buat pengemaskinian maklumat kursus di IMS. So apa yang perlu dibuat? Nombor satu, jana versi baharu maklumat kursus. Okey, pergi kepada main yang tadi kita pergi dekat edit lah. Ha, kita create new version. Okay, kemudian kita create new version, kemas kini medan pecahan penilaian pada final assessment. Okay, kat sini kita ada yang dulunya kita letak 100% continuous assessment, kita pecahkan. Berapa peratus yang kita nak ukur untuk final assessment? Aa, saya percaya semua orang aa, yang mempunyai continuous assessment Ada satu komponen assessment yang tidak kita maklumkan Carry mark dia kepada pelajar So yang inilah yang kita jadikan dia sebagai final assessment Dan ianya mesti bersifat individu ya, Penilaian individu Kemudian klik add assessment dalam letakkan penilaian akhir Contoh apa yang dibuat untuk final assessment ini Dia ada beberapa pilihan ya, Kalau kita lihat dalam drop down menu final assessment ni dia ada final exam, final project, final test, final report. So antara empat ni boleh pilih nak yang mana satu ya yang dipilih sebagai pentaksiran ataupun penilaian akhir. Okey. Kemudian pastikan jumlah jam kredit dan SLT di tab SLT penilaian tidak terkesan ya sebab bila kita buat perubahan assessment ia akan mengubah ya SLT dan sebelum submit kepada tekan butang submit kepada uh, program chair, pastikan SLT masih lagi kekal sama dan final test akan dipaparkan dalam list final assessment so, semak dulu uh, jangan submit review dulu selepas review review puas hati ada komponen continuous assessment ada komponen final assessment barulah submit kepada program chair. Okey, jadi tindakan RP pastikan apabila mengubah aa, maklumat di dalam assessment pastikan jumlah jam kredit dan SLT tidak terkesan ya. Maknanya kekal jumlah jam kredit yang asal. Jadi ini contoh assessment breakdown sebelum dan selepas. Okey, continuous assessment 100, kosong ya sebelum ni untuk mana-mana kursus yang tiada peperiksaan akhir pecahannya 100% continuous assessment CA dengan perubahan pekeliling ini kita hendakkan continuous assessment ada pecahan peratusannya pentaksiran akhir juga ada peratusannya kita tak ada uh, cut off point value ya untuk final assessment ni berapa kita nak letakkan cuma syaratnya mesti penilaian ini bersifat individu maknanya penilaian pelajar tu secara individu so, kalau mudahnya kalau kita lihat assessment breakdown sebelah tengah ni kalau dulu ni kita buat dua test ya 20% 20% jumlahnya 40 jadi kita asingkan satu midterm test satu lagi final test jadi final assessment adalah berjumlah 20% ya dan continuousnya berbaki 80% ini untuk uh, kursus yang mempunyai peperiksaan. Macam mana pula uh, kursus yang tiada peperiksaan ataupun penilaian kognitif seperti projek ataupun latihan industri. Okay, untuk latihan industri dicadangkan ya yeah, final report dijadikan sebagai pentaksiran akhir, ya. Yeah. Uh, jadi sebelum 100% dan bila kita ubah final assessment untuk final report tu weightage dia 30, jadi 70 continuous assessment 30 final assessment dan pecahan ini akan diasingkan ya. Jadi selepas tu aa, markah final report ni akan berada di dalam final assessment. Jadi di dalam IRES kalau dulu aa, kursus yang tidak mempunyai final exam dia hanya mengisi bahagian continuous assessment sahaja. Tetapi dengan perubahan ini, semua kod kursus perlu mengisi kedua-dua tab di dalam ires. Assessment untuk continuous assessment, kemudian ada juga tab final exam, final assessment letakkan PLO yang berkaitan. PLO yang diukur pada final assessment tersebut. Sekiranya aa, kod kursus anda mempunyai PLO1, PLO2, PLO4, final assessment hanya mengambil kira PLO2 dan juga pencapaian PLO4 letakkan berapakah full mark yang diberikan ya yeah? dan berserta dengan weightage yang uh, telah diletakkan untuk uh, kod kursus tersebut. Dan maknanya uh, perubahan untuk kursus yang mempunyai 100% continuous assessment ini perlu keisi kedua-dua tab. Okey, um, di sini saya juga nyatakan garis masa pelaksanaan yang dicadangkan oleh Jabatan Akademik dan Antarabangsa. Kita beri masa sehingga 13 Mei ya, untuk uh, mengemas mengemaskini kursus versi baharu di AIMS sehingga berstatus approve. Ya, so, tindakan RP, KPP, TDA mestilah uh, berakhir pada 13 Mei 2025 kerana pada 14 Mei IRES telah pun dibuka ya, dan kita semua perlu bersedia untuk mula memasukkan markah continuous assessment untuk blok yang kedua. Okay, saya kira uh, itu sahaja yang ingin disampaikan di dalam sesi libat urus ini. So, Jabatan Akademik dan Antarabangsa memohon agar pensyarah dan juga uh, pentadbir akademik Chatna dan Peke terhadap pindaan ini dan pada kali ini saya libatkan juga pelajar agar sama-sama memahami ya, keperluan perubahan pindaan pada buku peraturan akademik program diploma dan sarjana muda mengenai syarat lulus kursus yang mana akan dilaksanakan serta-merta pada sesi 2025 2 yang mana ini hanya melibatkan diploma dan sarjana muda sahaja ya. So postgraduate tidak terlibat. So ini adalah infografik yang dibekalkan oleh pihak Jana ya, Jabatan Akademik dan Antarabangsa. So, mohon semua pelajar diploma dan sarjana muda UiTM untuk peka tentang keperluan lulus sesuatu kursus. Anda perlu lulus kedua-dua komponen penilaian iaitu penilaian berterusan dan juga penilaian akhir. So dapatkan maklumat yang manakah peratus berapakah peratusan penilaian berterusan, berapakah peratusan yang diletakkan kepada penilaian akhir untuk setiap kod kursus yang anda daftar pada semester ini supaya kita sama-sama cakna dan berjaya mendapatkan grade yang baik dalam kod kursus masing-masing. So saya ucapkan uh, akhir kalam saya ingin ucapkan selamat maju jaya dan berusahalah kita untuk uh, menguasai ya, semua um, pencapaian ya, uh, untuk kesemua kursus uh, dari segi course learning outcome dan juga akhirnya kepada program learning outcome yang telah diletakkan, yang telah dipetakan untuk setiap kod kursus. Um, sekiranya ada so soal jawab mungkin kita lihat dan saya cuba jawab satu persatu sekiranya tiada bolehlah diusulkan ya melalui koordinator ataupun ketua pusat pengajian masing-masing. Okey. So itu saja uh, sesi pada hari ini. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.